So this whole thing is about 500 calorie or less, plus minus. Okay, selamat menjamu selera. Hi, good morning, selamat pagi. Okay, kita hari yang kedua. Hari kedua hari ini. So first kali kita masih lagi mengekalkan brown rice. Cukup ke ni? Macam mana? Keep going. Okay, saya punya penumpuk besar. Sebab apa saya punya tangan saya besar. Okay. Ni. Oh. Tada. Ah, tumpah agak. Okay, lepas tu, okay, hari ni, menu hari ni kita makan salad Atelia. Salad. Okay, ni menu saya. Nak buka lah. Okay. Nampak ke ni? Tengok. Okay. Okay, so menu hari ni, yang ni saya order, saya panggil, saya baca kat sini lah. Saya baca dinosaur salad. Dinosaur size salad. Okay, dia ada, base dia adalah baby spinach. Ni, baby spinach. Ni, baby spinach. Lepas tu kita ada pumpkin. Pumpkin nampak? Boleh nampak tak? Pumpkin. Lepas tu ada black olive. Oh, tak ada, kita kena minta dia balik. Ha, ni ada dia. Ni, black olive. Okay. Okay, black olive, cherry tomato. Cherries. Cherry tomatoes. Lepas tu mix capsicum. Capsicum? Mana? Ha, ni. Ha, ni. Yes, yes. Okay. Ada. Lepas tu soft boiled egg. Soft boiled egg mana? Oh, lemak dah pecah dah. Dia punya oh, egg. Soft boiled. Ha, oh. Soft boiled egg. Soy glazed tofu. Ni tofu. Soy glazed tofu. Lepas tu kita ada roasted eggplant. Haa, ni sedap ni. Ni kena belajar lah buat ni. Roasted eggplant. Feta cheese. Feta cheese. Okay. Feta cheese. Seared tuna. Okay, ni tuna. Boy. Amboy. Dia punya. Dan juga almond, avocado lemon dressing. Okay, ni. Amboi. Okay, this is mine. Okay. So, Umi nak share Umi punya ke? I don't know what's mine. Okay. So, tak apa, tunjuk sekali lah. Dahlah. Okay, this is the second one. Okay. If you want to, or what? Okay, okay. I got a little sticker. Okay. Bukan, ya? Itu bukan, itu tak termasuk dalam package. Okay, yang Umi punya I see tadi. Salmon. Mana dia? Salmon. Mana ada si salad. Oh, okay. Omega Mama. Maknanya kita ada fresh greens. Lepas tu, dia tak ada melang. Dia tulis okay, ada telur. Ada ni apa ni? Seeds. Ada edamame. Pumpkin sikit. Ada edamame. Ada smoked salmon. Raisin. Bawang. Telur. Pepper. That's all. Lepas tu ada bijan. Lots of salad. Salad. Also something like that. Ya. Let's get busy game. Okay. Nak plating ke tak? Nak plating? Go ahead. Okay, jap. Ke tak payah plating? Makan je kot. Makan je. So, well, the calories okay kan? Okay, me cerita calorie lah. Okay, so suami saya punya. Okay, it's just is it gonna, I don't know. Choice of dinosaur salad. So, dia dalam 18 plus 12 is 30.
47. Alamak, out gila saya punya. Macam kita round up 50 plus 80 plus 80 170 je the whole thing 370 calories plus does it say the dressing what did you get avocado almond avocado almond doesn't say. Adalah tu mana avocado lemon lemon 98 dressing dah 98. So kiranya okey lah. Okay, good. So bismillahirrahmanirrahim. Okay, menu dia ni. Ini adalah baby spinach. Bismillah. Baby spinach. Huh? V. Baby spinach ni bagus sebab apa? Dia zat besi dia. Kalau kita tengok Popeye kan? Ha, Popeye suka makan spinach kan? Ada iron. Bagi kita semangat. Hati makan hati. Okay. Sambil-sambil tu. Minyak kena minyak. Biasa ni. Roasted eggplant. Oh, this is roasted aubergine. Aubergine. Kan? Banyak ni satu mangkuk kan? 2 hari. Kan? Jadi kalau siapa yang nak diet sihat kan, banyakkan salad dengan sayur ni. Tapi janganlah asyik letak kangkung aje, kan? Kobeh aje. So, campur lah. Baru kita akan rasa macam kenikmatan bila nak makan tu. So makan pun slow-slow je, relax je. You want to what? Okay. Boleh, can I have your phone? Yes, my phone. Okay. Cadah lah. Okay. Besar gila salad bowl. Nah, nanti Wadi nak tunjuk gambar ni punya tu, video. Or on the video? Nanti tunjuk video tu. Sebelum ending makanan ni. That's it. You gotta do it now because I want to reach. Okay. Nampak ke? Sudah? Yep. Nampak? Yeah. Okay. Dan ni. Ini mie punya ke balik punya? Mine. I make mixed up. Oh. Ni? Half-half. Pasal ada. This is mine. Yeah. Okay. Yang tadi. Ada mami. So salmon. So telur. So ada brown rice tengah dia. Ni pumpkin. Menarik kan? Yeah. Okay lah. Saya nak sambung makan. Terima kasih. See you the next day. Bye bye bye. Thank you. Okay, good. So bismillahirrahmanirrahim. Okay, menu dia. Ni. Ini adalah baby spinach. Bismillah. Baby spinach. Huh? V. Baby spinach ni bagus sebab apa? Dia zat besi dia. Kalau kita tengok Popeye kan? Popeye suka makan spinach kan? Ada iron. Bagi kita semangat. Hati makan hati. Okay. Sambil-sambil tu. Minyak kena minyak. Biasa ni. Roasted eggplant. Oh, this is roasted aubergine. Aubergine. Kan? Banyak ni satu mangkuk kan? 2 hari. Kan? Jadi kalau siapa yang nak diet sihat kan, banyakkan salad dengan sayur ni. Tapi janganlah asyik letak kangkung aje, kan? Kobeh aje. So, campur lah. Baru kita akan rasa macam kenikmatan bila nak makan tu. So makan pun slow-slow je, relax je. You want to what? Okay.
Boleh, can I have your phone? Yes, my phone. Okay. Dah. Okay. Besar gila salad bowl. Nah, nanti Wadi nak tunjuk gambar ni punya tu, video. Or on the video? Nanti tunjuk video tu. Sebelum ending makanan ni. That's it. You gotta do it now, because I want to eat. Okay, okay. Nampak ke tu? Video? Yep. Nampak? Yes. Okay. Nah, ni. Ini mana Wadi punya? I. Ni? Rasa macam, this is fine. Yeah. Yang tadi, ada mami, ada salmon, telur. So ada brown rice tengah dia. Pumpkin. Ini menarik kan? Eh? Okay lah. Saya nak sambung makan. Terima kasih. See you the next day. Bye bye bye. Thank you. Click the bell for notifications.